Assalamualaikum, hai. Hari ini saya akan kongsikan bagaimana untuk menggunakan Raspberry Pi 3 untuk dijadikan sebagai sebuah mini komputer. Okey? Apa yang kita perlukan ialah okay, sebuah monitor, kisahlah kecil ke, besar ke, asalkan ada monitor satu. Okay. So, lepas tu kita perlukan keyboard. Dan mouse, okay. Micro USB, 5V, 2.5 ampere, power adapter. Yang paling penting sekali, mesti dah Raspberry Pi, okay? Tu je. Okay, ini adalah yang kita perlukan untuk set up sebuah mini komputer menggunakan Raspberry Pi. Sebelum mulakan, kita buat keluar Raspberry Pi 3 daripada kotak dia. Okay, lepas tu kita boleh cucuk micro USB dekat sini untuk supply power dekat kita punya Raspberry Pi 3. Lepas tu yang ni kita cucuk HDMI untuk monitor. Okay, screen monitor kita. Ni jangan on lagi tau. Okay. Lepas tu kita masukkan ni untuk keyboard dengan mouse. Yang paling penting sekali yang dekat belakang ni. Okey. Saya gunakan micro SD card with Noobs, okey, daripada Saitoran Technologies. Okey, masukkan micro SD card dekat sini. Okey, yang dah ada Noobs lagi senang berbanding kita nak kena download Raspbian, nak write image lagi. Okey, yang tu susah sikitlah. Mungkin untuk yang advance okey, tapi kalau kita beginners, memang yang baru nak mula, baru nak kenal dengan Raspberry Pi, boleh try Noobs dulu. Okey, jom kita power on, tengok apa yang kita boleh buat. Klik Raspbian, lepas tu tekan install, lepas tu tekan yes. Terdapat banyak maklumat berguna semasa proses extraction ni berlaku, terutamanya kepada beginners. Okey, boleh tengoklah sambil tunggu. Dan proses ni mengambil masa lebih kurang 15 minit untuk siap. Okey. Dekat sini klik ke atas sebelah kiri, kita boleh klik. Dekat sini ada programming, ada office kalau nak guna ni untuk web browser, ada games, accessories dan banyak lagi lah. Okay, yang paling penting sekarang ni kita nak preference, lepas tu kita pergi configuration. Okay. Lepas tu kita boleh set lah apa-apa dekat sini. So, dekat sini ada interface, performance, localization. Kita ambil set time zone. Lepas tu, ambil Asia dan cari Kuala Lumpur. Okay. Lepas tu, kita klik OK. Lepas tu, kita boleh set juga keyboard. Keyboard kita jenis apa? Ambil UK extended ni. Okay. Lepas tu, klik OK. Pilih yang sama dengan kita punya jenis keyboard. Okay, lepas tu kita klik OK. Okay, dekat sini, ini untuk Wi-Fi. Kita boleh pilih kita nak Wi-Fi apa. Lepas tu masukkan password dekat sini. Lepas tu kita klik OK.
Okey, sekarang Wi-Fi kita dah connected. Okey. Lepas tu kita boleh try gunalah web browser kita. Kita boleh guna Raspberry Pi kita sebagai satu komputer dah sekarang. Okey. Ni bolehlah search apa. Okey. Yang paling penting dia memang macam komputer. Dan lepas tu kalau nak shutdown, tekan shutdown. Okey, dah siap. Mudah kan? Ha. Jangan lupa cuba tau.